A-SEANSAT-PG1 menjadi satelit pertama buatan Malaysia dilancarkan dari Kosmodrom Vostochny, Rusia ke orbit pada jam 7.36 malam semalam waktu tempatan. Satelit seberat 12 kilogram itu dibawa menggunakan roket Soyuz 2 dan berjaya dipisahkan pada jam 7.44 malam. Pelancaran itu disiarkan secara langsung di empat lokasi di Malaysia, iaitu di Ibu Pejabat Agensi Angkasa Malaysia, MAISA, University Sains Malaysia, USM, termasuk di Kuala Lumpur dan di Kuching, Sarawak. Satelit ke-11 yang dilancarkan Malaysia itu dijangka akan menerima telemetrinya dalam tempoh 12 hingga 24 jam sebelum mula beroperasi. Ketua Pegawai Eksekutif Angkasa X, Dr. Sean Shah berkata, satelit LEO itu dianggar mempunyai jangka hayat 4 ke 5 tahun untuk berada di angkasa. Jelasnya, seramai 20 jurutera terlibat dalam proses penyelidikan dan pembangunan R&D yang mengambil masa 6 bulan sebelum dilancarkan. Dengan pelancaran itu, Angkasa X akan memanfaatkan input teknologinya untuk menerajui sebahagian daripada tawaran satelit sebagai perkhidmatan SAAS untuk mencipta buruj orbit bumi rendah LEO di sepanjang khatulistiwa. This is a remote sensing satellite. Okay, it has a camera on it and it also have AIS. Camera is basically for Earth observations, macam landslide. Okay, I can provide images of every 90 minutes of where the landslides. If I have two satellites in the space, I can give every 45 minutes an image. Usaha ini juga merevolusi perkhidmatan sambungan internet khususnya di kawasan luar bandar di Asia selain merapatkan jurang digital. Ia juga akan mengeluarkan data ramalan cuaca, pengesanan pesawat, pengawasan dan keselamatan maritim serta pengimejan masa nyata di lokasi yang terdedah kepada potensi bahaya seperti tanah runtuh, penebangan hutan dan bencana alam. Imej daripada satelit akan memainkan peranan penting dalam mengurangkan risiko dan menyumbang dalam bantuan bencana.